Daripada Kagil ke Leh tu, kita kena gerak dalam pukul 7 pagi. Maknanya semua dah bangun dah, dalam pukul 6 tu, prepare barang tu. Lepas tu kita dapat message daripada Kashmir Bikers. Dia beritahu kita kena sampai Leh paling lewat sebelum pukul 4. Sebab pejabat untuk buat permit kita ke Kadula dengan Pagong Leh tu tutup pukul 4. So perjalanan kita tu daripada Kagil ke Leh tu agak rushing sikit sebab kita nak try sampai sebelum pukul 4. Kalau tidak, kita kena bermalam, kena tunggu lagi 1 hari untuk buat permit tu. So dalam perjalanan untuk hari kedua, kami berhenti 2-3 tempat untuk tengah lambak. So view memang cantik, memang terbaik lah cakap. Lepas tu jalan agak cantik juga daripada semalam punya route. Gozi lepas tu memang berubah bagai yang semalam. Hari ni jalan cantik. Lepas tu weather alhamdulillah memang cerah. So rasa lah sikit matahari tu, rasa panas sikit lah. Cun. Hari kedua masa kita dekat Kagil, saya bangkit pagi tu tidur, dapat rasa yang macam sakit lah dekat dada ni, macam tak boleh nafas. Dia bukan sakit sebenarnya, dia macam sesak. Ada fikir ke kena MS ke apa ni kan. Tapi okey, badan boleh gerak semua, cuma dia macam ada benda sangkut. So fikir punya muscle agak weak time tu. Sampai terpaksa tukar dengan rider lain lah. Kita paksa duduk belakang lah kali ni, jadi pilih dengan kamera tu semua. Raja Suslina decide untuk bawa saya punya motor 2 jam straight, tak berhenti daripada Kagil ke Leh. Masa ni dah tak ada salji dah. Kita nampak gunung ganang yang besar. Kita dah betul-betul ride dekat kawasan puncak yang dah ada pasir apa semua. Tapi nampaklah gunung-gunung salji tu. Time ni saya agak kelakar lah, saya dah tak larat. Kami dah sampai ke Leh. Alhamdulillah kami sampai dalam waktu yang kita memang plan lah. Kita kena sampai dekat Leh tu sebelum pukul 4 petang sebab dia pernah ambil kita punya pasport, permit untuk buat permit ke Kadungla dengan Pangong Leh kan. Jadi kalau kami sampai lambat, dia tak boleh buat surat tu dan kami akan jadi short 1 hari lah. So alhamdulillah sampai elok semua. Tiba-tiba satu lagi drama. Hotel yang kami book tu tak seperti apa yang kami tengok dalam booking lah, dalam Agoda apa semua. So kami tengok memang ini kita kena scam lah. Hotel dia macam rumah setinggan yang 3 tingkat. Dia tak ada pagar, dia ada tembok. Tembok dia ada pintu kecil je. Tak ada tempat untuk parking motor. Jadi kami tengok macam ni tak boleh lah. Kita ada 5 biji motor. Macam mana nak masuk. So masuk sembang dengan dia punya owner. Owner dia pun macam tak berapa pandai cakap English kan. So macam language barrier kat situ. Tapi apa yang kami tunjuk gambar yang dalam Agoda tu hanya satu je betul. Gambar bilik je betul. Dia punya parking lot tak ada. Doji gila, kotor. Yang lawaknya nama guest house tu Doje. So memang Doji lah. Memang Doji. Masa tu my suami I dengan chef pergi carilah hotel-hotel berdekatan dengan Leh Market, which is kita jumpa. Nama dia Glacier View. Memang Glacier View, memang betul nampak view tu, and tempat dia murah. Way murah daripada tempat yang I awal-awal booking kat Agoda. And I'm happy juga lepas I dah email kat Agoda apa semua, I buat komplain. Alhamdulillah Agoda refund balik di hotel tu. Okay, lepas kita orang dah check in dekat Glacier View tu, kita pun dah excited macam dah unpack, letak kemas-kemas sebab kita ada 3 hari kat situ kan. And then kita orang pun cakap lah dekat one of the helper hotel tu, cakap
mana makan yang best apa semua. Rupanya tempat yang kita tinggal tu boleh jalan kaki ke market tu. Memang dekat, macam duduk Bukit Bintang, macam contohnya duduk kita daripada duduk dekat Pavilion nak cari makan ke Alo. So memang dekat sangat. So sampai je kita explore, tengok shawl, tengok kacang, beli apricot apa semua. And then besoknya kita nak ke Kaduna, so kita singgahlah farmasi beli oksigen. So lepas dah beli barang pun semua, dah makan, kita orang pun terus balik ke hotel lah sebab dah penat kan. Hari ni punya dengan kisah scam, dengan Nian yang tak sihat, ya, tapi semuanya good, all good. Okey, gua tanya. Apa yang dia orang rasa heaven tu? The heaven orang kata sebab weather dia orang selalu main.